Selamat datang ke Faiz Pro TV. Saya harap channel ini dapat menarik perhatian kawan-kawan semua untuk saya berkongsi pengalaman saya. Saya mengembara melalui siri Sembang Kencang Boleh Terbang. Hari ini jom kita terbang ke Switzerland. Negara ni terbagi kepada 7 region yang dipecahkan kepada 26 daerah ataupun dikenali sebagai kanton. Pada episod kali ini kami mengembara dari penyerapan kami di satu kawasan yang bernama Sarnen di dalam Central Region ataupun Switzerland Central. Kemudian kami daripada sana kami melawat kawasan di dalam kanton Bern yang dikenali sebagai Bernese Overland ataupun tanah tinggi di kawasan Bern. Kawasan Bern ni dia Bernese Overland dia sangat cantik pasal dia banyak gunung-gunung macam dalam gambar ni. Lepas tu di tengah-tengah jalan, kalau kita jalan tu dia banyak tasik-tasik di kiri kanan. Jadi pandangan dia sangat menarik. Kalau kita bawa kereta tu, sebelah kanan kadang-kadang dia tasik, sebelah kiri gunung. Jadi kemudian di antara gunung-gunung tu bila kita lalu kita tengok ada macam tengok ada dipanggil lembah-lembah ni, atau dipanggil valley ataupun valley lah dalam bahasa Inggeris, valley. Jadi ini tempat yang mana jadi tempat penduduk ataupun petani-petani mereka tinggal. Dari area sana tu kami masuk ke dalam area Bernese Overland, dan kawasan yang kami lawati adalah di area Interlaken. Kemudian daripada Interlaken tu kami drive lagi further ke arah kawasan yang terkemuka di kawasan sini, iaitu Grindelwald. Grindelwald tu dia ada dua di antara pegunungan tu dia ada dua lembah. Sebelah kiri adalah Grindelwald dan sebelah kanan adalah Lauterbrunnen. Jadi dua tempat ni adalah sangat terkemuka dengan pelancong-pelancong. Jadi tapi dalam video ni kita akan tunjuk perjalanan melalui lembah ke arah Grindelwald. Switzerland ni adalah antara tempat-tempat yang holiday yang paling top lah untuk orang-orang Malaysia ni. Tapi ramai yang tak berapa nak pergi pasal dia ingat macam Switzerland ni kira mahal sikit lah kan untuk pelancong. Tapi kalau kita buat research sikit ataupun buat sikit preparation, jadi kita boleh bring down the cost of holidaying dekat Switzerland ni. Later mungkinlah saya akan share sikit-sikit macam mana cara kita nak kurangkan kos untuk holiday di negara-negara Eropah yang mahal ni. Especially orang yang travel ramai lah, macam grup kami ni yang bertujuh. Kami sewa MPV dan pasal kalau kita ambil public transport, especially kalau semua dalam group tu adult, it will cost quite expensive lah untuk ramai-ramai tu. Jadi kalau kita bertujuh ataupun berlima, kalau berkongsi satu kereta dan berkongsi petrol, jadi kita akan bring down the travelling cost. Dan kelebihannya satu lagi, kita dapat cover lagi banyak area yang tidak dapat dihubungi ataupun
tidak line kereta api atau public transport tak cover. Jadi itu adalah satu kelebihan kalau pakai kereta sendiri. Ada juga orang bertanya, susah ke nak bawa kereta dekat Europe ni? Mungkin undang-undang terlalu ketat ataupun lesen memandu kita adakah diterima ke tidak? Ataupun harga minyak terlalu mahal. Jadi macam-macam. Tapi ramai orang Malaysia dah biasalah dah drive di negara-negara Europe ni. Cuma sekarang ni dengan adanya GPS, ada dengan Waze ataupun Google Map, jadi kita pemanduan tu sangatlah mudah. Jadi sangat mudahlah sekarang berbanding dengan zaman dahulu mana kita kena pakai peta dan kena buat nota-nota sampingan. Sekarang dah senang, apa-apa benda boleh Google, lepas tu jalan terus. Memandu di negara-negara macam Switzerland ni tak begitu suka pasal pemandu-pemandu diorang ni bertimbang rasa dan tidak gopoh. Jadi kita pun the way they drive is very predictable. Jadi kita boleh agak macam mana, ke mana diorang nak pergi, dan diorang bagi laluan. Dan kalau di kawasan-kawasan macam yang kami pergi ni, dia trafik macam ni tengok, tidak terlalu ramai. Jadi memudahkan pemanduan. Seterusnya adalah isu berkaitan pemanduan di kawasan tanah tinggi seperti di kawasan Bernese-Oberland. Banyak jalan berliku-liku dan menaiki ataupun menuruni gunung. Kalau di Malaysia mungkin kita biasa memandu di tempat-tempat macam Bukit Tinggi ataupun Genting Highlands. Jadi skill daripada segi pemanduan tidak banyak berbeza. Cuma kalau musim winter kena berhati-hati, kadang-kadang lopak-lopak tertentu ataupun salji yang di tengah jalan, ataupun satu lagi fenomena yang dipanggil black ice. Black ice ni adalah salji yang cair di atas jalan raya kemudian membeku kembali dan dia jernih. Jadi bila kita memandu tu kita tak nampak. Yang itu adalah sangat berbahaya. Jadi bila kita selalu memandu di kawasan negara sejuk, kita akan belajar bagaimana memerhatikan jalan supaya boleh membezakanlah kalau ada black ice atas jalan. So walaupun kereta kita boleh dipandu dengan kepada kelajuan tertentu, tapi di musim sejuk kita sepatutnya bawa slightly slower than usual lah, kerana faktor-faktor seperti dia disebut just now. Tempat ni nama dia Mannlichen Ski Park.
Dia di antara dua kabel car station, itu lagi satu adalah Wengen. Kalau siapa-siapa yang bajet dia rendah sikit, bolehlah datang kat tempat ni pasal dia ada view yang menarik lah. Mana ia boleh tengok tarikan-tarikan utama seperti Gunung Eiger, Monch dan Jungfrau. Kalau pergi ke tempat-tempat lain, dia punya cable car ataupun funicular dia agak mahal sikit lah. So kalau bajet kecil sikit boleh datang kat sini. Jadi itu sajalah untuk episod kali ini. Saya ingin ucapkan terima kasih kerana sudi menonton channel saya ni. InsyaAllah untuk next episode saya akan tunjuk kawasan lain pula. Jangan lupa like, subscribe dan komen channel saya ni. Itu sajalah. Terima kasih.